مصطفى مصطفى متبع للصفا. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bersama-sama hari ini kita berkongsi satu hadis qudsi yang diriwayatkan dalam Sahih Al-Imam Muslim untuk menjadi renungan kita bersama. An Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fima yarwihi an Rabbih azza wa jalla annahu qala. Daripada Abu Dzar radhiyallahu anhu meriwayatkan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baginda meriwayatkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya hadis yang disandarkan kepada Allah namanya hadis qudsi. Annahu qala, Allah berfirman, ya ibadi inni haramtu dzulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadzalamu. Wahai hamba-hambaku, aku haramkan ke atas diriku perbuatan zalim, dan aku jadikan perbuatan zalim itu haram di antara kamu, maka janganlah kamu berlaku zalim. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Wahai hamba-hambaku, semua kamu dalam keadaan tidak tertumpu jalan yang benar, melainkan orang yang aku beri hidayah, maka mintalah hidayah kepada aku beri hidayah kepada kamu. Hadis ini panjang, tapi kita ambil sepotong-sepotong. Yang pertama, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, inni haramtu dzulma ala nafsi. Saya haramkan kezaliman terhadap diri saya sendiri. Allah Subhanahu wa ta'ala adalah Tuhan yang tidak ada sesiapa yang menentukan hukum, kanun, dustur untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab dia Tuhan. Tidak ada sesiapa yang memantau Allah, perbuatannya betul atau tidak, sehingga dinilai perbuatan dan tindakan Allah. Tidak ada sesiapa yang berhak. Namun Allah Subhanahu wa ta'ala yang akan menilai perbuatan manusia. La yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Dalam Al-Quran Allah berfirman, Allah tidak disoal apa yang dibuat oleh Allah, namun manusia akan disoal, akan ditanya oleh Allah. Lalu apakah maksud Allah mengatakan saya haramkan kezaliman kepada diri saya, yakni kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Maksudnya adalah lil iqtida, yakni untuk menjadi ikutan kepada hamba-hambanya. Kalau Allah sahaja yang maha perkasa, maha bijaksana, maha mengetahui, maha rahman, maha rahim, maha segala-gala kesempurnaan, yang sempurna, yang namanya Tuhan saja tidak berbuat zalim, apatah lagi yang bukan Tuhan. Ini lil iqtida, untuk diikuti. Allah mengatakan saya haramkan kezaliman ke atas diri saya, yakni tak boleh berlaku zalim, sebagai ikutan kepada kamu, sebagai contoh kepada kamu. Inni haramtu dzulma ala nafsi, saya haramkan kezaliman ke atas diri saya, dan saya jadikan kezaliman itu haram ke atas kamu semua. Perbuatan zalim, kezaliman itu lawannya adil. Kalau zalim adalah meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Ia tidak terhad hanya mengambil hak orang saja, tapi meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, itu adalah perbuatan zalim. Seperti orang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala dinamakan di dalam Al-Quran perbuatan syirik, itu adalah perbuatan zalim. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya perbuatan syirik itu adalah kezaliman yang besar. Ini tidak terkait dengan perbuatan jahat orang itu yang syirik kepada manusia,
Tapi ini dia menempatkan Allah bukan pada tempatnya. Dengan apa? Dengan disekutukan bersama dengan makhluknya. Maka Allah menisbahkan perbuatan ini perbuatan zalim. Inna syirka la zulmun azim. Adapun adil adalah menempatkan sesuatu tepat pada tempatnya. Itu dikatakan adil. Oleh sebab yang demikian, kalau Allah melarang perbuatan zalim, bermakna Allah menyuruh berbuat adil. Kalau perbuatan zalim itu haram, maka berbuat adil adalah wajib. Oleh sebab yang demikian Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Kalau kamu menghukum di antara manusia, maka menghukumlah kamu dengan adil. Karena menghukum dengan tidak adil akan menjadi zalim, dan perbuatan zalim itu diharamkan oleh Allah dan juga kepada manusia. Maka yang berbuat zalim akan berhadapan dengan Allah yang maha adil untuk mengambil tindakan kepada orang yang berbuat zalim. Kita dalam Al-Quranul Karim kerap kita membaca surat At-Tin. Penghujungnya, Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Bukankah Allah itu maha hakim daripada seluruh hakim? Tugasan hakim itu menghukum, menjatuhkan hukuman. Jadi mana-mana hakim yang ada di atas muka bumi ini adalah sementara di masa hidupnya atau masa jabatannya. Tetapi yang maha hakim subhanahu wa ta'ala, tiada siapa yang melantik dan tiada siapa yang akan melanggar kepada keputusan yang sudah diputuskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga di dalam maha hakimnya Allah, maha adilnya Allah dalam menghukum di antara hamba-hambanya, maka semua nanti akan dihadapkan yang ada kesalahan satu dengan yang lain di dunia dan tak terselesaikan. Dan kita perlu sadar bahwasanya ampun dan maaf itu daripada Allah bagi mereka yang bertaubat. Bila terkait dengan hak orang, belum tentu akan diterima ampun dan maafnya oleh Allah, sehingga yang dizalimi memaafkan. Selebihnya Allah tidak akan maafkan, melainkan orang yang dizalimi memaafkan. Nanti yang tak termaafkan di dunia akan berhadapan nanti di akhirat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga bukankah dalam hadis dalam Sahihul Bukhari dinyatakan nanti di hari kiamat akan didatangkan kambing yang ada tanduk dan kambing yang tak ada tanduk, nanti diminta qisas oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau ada kambing yang zalim kepada kambing yang lain di dunia, nanti di akhirat akan diambil balas daripada kambing yang dizalimi kepada kambing yang zalim. Walaupun ini binatang yang tidak mukallaf, ini salah satu daripada jelasnya maha adil dan maha hakimnya Allah subhanahu wa ta'ala. Binatang pun akan diambil qisas, diambil pertanggungjawaban oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab yang demikian, di dalam kesaksian di hadapan Allah nanti kepada manusia yang akan berhadapan dengan Allah subhanahu wa ta'ala akan permasalahan yang dihadapi di dunia, akan diberdirikan masing-masing dan masing-masing akan berhujjah dengan hujjahnya. Masing-masing akan ditanya buktinya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bukankah nanti di akhirat ada orang akan report kepada Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan, ya Allah, sesungguhnya kami tak sampai risalah daripada engkau kepada kami. Orang akan mendakwa demikian kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kami tidak beriman kepada engkau sebab tak ada orang yang mengajar kami, tak ada orang yang berdakwah kepada kami. Maka dipanggil oleh Allah subhanahu wa ta'ala Nabi itu, engkau sampaikan atau tidak? Nabi itu akan mengatakan, sudah kami sampaikan wahai Allah. Mana buktinya engkau sampaikan? Walaupun Allah maha tahu segala-galanya. Bukankah dalam surat Al-Maidah Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, ya Isa bin Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Wahai Isa putra Maryam, adakah engkau mengatakan kepada kaum kamu untuk menjadikan aku, yakni Isa, dan ibu aku Siti Maryam, Tuhan selain Allah? Nabi Isa-nya disoal. Yang menuduh Nabi Isa pengikutnya, kaumnya. Namun disoal oleh Allah supaya tak ada sesiapa yang
menanggung hukuman tanpa tahu kesalahannya apa. Nabi Isa akan menjawab, in qultuhu faqad alimtah. Kalau aku mengatakan seperti mereka, seperti yang ditumahkan, Engkau Maha tahu ya Allah. Aku tak kata kepada mereka, melainkan seperti mana Engkau suruh aku menyampaikan kepada mereka. Setelah aku wafat, aku tak tahu apa mereka buat terhadap diriku, kata Nabi Isa. Di sini Allah berfirman, hari ini adalah kejujuran yang membawa manfaat kepada orang yang jujur. Maknanya Nabi Isa akan dibela oleh Allah Subhanahu wa taala setelah dihadapkan di mahkamahnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi tak ada sesiapa yang terlepas daripada mahkamah Allah yang Maha Adil, alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Datang dua orang kepada Nabi SAW berselisih tentang masalah tanah, adik-beradik atau kawan dengan kawannya. Katanya tanah ini aku punya. Kawan satu bilang mengatakan yang ini adalah aku punya. Kata Nabi SAW, mana buktinya kalau tanah ini kamu punya? Maka didatangkan bukti. Satu lagi mengatakan, mana buktinya kamu punya? Nabi bersikap sebagai hakim, maka dia kena mendengarkan bukti. Masing-masing mengedepankan bukti. Lalu Nabi mengatakan, daripada bukti yang aku lihat, tanah ini milik kamu. Karena buktinya lebih kuat. Hukum ini berdasarkan dengan evidence, dengan bukti. Al-bayyinatu 'alal mudda'i wal yamin 'ala man akhlaf, kata Nabi SAW. Orang yang mahu mendakwa kena datangkan bukti. Orang yang mahu menafikan dia kena bersumpah. Daripada bukti yang ditunjukkan kepada Nabi, Nabi dapat tahu ini adalah tanah milik kamu. Setelah diputuskan demikian oleh Nabi, lalu Nabi bersabda, kalau bukti yang kamu datangkan kepada aku itu tipu dan palsu, ketahuilah ini tanah potongan neraka untuk kamu nanti di akhirat. Orang yang menang kes itu beritahu kepada Nabi, ya Rasulullah, saya tak mau tanah nih. Dia menang kes. Ya, tapi dia punya iman kepada Allah, khawatir bukti yang dibawa tak betul. Yang satu lagi yang kalah kes itu, dia kata, aku pun tak mau ya Rasulullah. Yang menang kes nak serahkan tanah kepada yang kalah. Yang kalah pun tak mau ambil itu tanah. Dua-dua ada iman kepada Allah, tahu hakikat kebenaran masing-masing akan berhadapan dengan yang maha menghakimi nanti di akhirat. Maka mereka saling tolak tanah itu kepada yang lainnya. Lalu kata baginda Rasulullah, bagi dua milik kamu berdua. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Ini perkara dengan perbuatan yang dilarang, yaitu zalim, dan diperintahkan untuk bersifat adil, hatta terhadap diri sendiri, hatta terhadap anak-anak, hatta terhadap istri. Gal baginda Rasulullah SAW, sawu baina auladikum fil atiyah, sameratakanlah atau adillah kamu di dalam memberi hadiah kepada anak-anak kamu, supaya tak ada kecemburuan, supaya tak timbul rasa tidak senang satu daripada yang lain. Cukup menjadi kisah dan iktibar bagi kita kisah Nabi Yusuf alaihissalam, bagaimana adik-beradiknya melakukan satu jenayah kepadanya karena cemburu kepada Nabi Yusuf. Sawu baina auladikum fil atiyah, sameratakanlah dalam pemberian terhadap anak-anak kamu. Adil terhadap anak, adil terhadap istri, adil terhadap kalau lebih daripada satu istri, adil terhadap jiran, adil kepada kawan. Wahakadha, adil diperintahkan dalam segala sesuatu. Oleh sebab itu menjadi syiar setiap hari Jumat. Akan di ujung ayat itu, ujung khutbah yang kedua, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah suruh kamu berlaku adil dan berlaku ihsan. Naam. Hada berkenaan dengan perintah untuk berlaku adil dan larangan untuk berlaku zalim. Adz-dzulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Kezaliman itu akan membawa pada kezaliman yang banyak di akhirat, yakni nanti berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang menarik adalah dalam satu riwayat dinyatakan di hari kiamat nanti akan dihadapkan orang yang zalim
bersama dengan orang yang dizalimi di hadapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dizalimi tuntut kepada Allah, ya Allah, aku tuntut hak aku daripada dia, orang yang zalim itu. Kemudian diminta kepada orang yang dizalimi memaafkan. Orang yang dizalimi tak nak maafkan. Sementara orang yang zalim ketika di dunia sudah memohon maaf kepada Allah Subhanahu wa taala atas perbuatan zalimnya. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada orang yang dizalimi, coba kamu tengok sebelah situ. Dan tengok sebelah sana, nampak keindahan pemberian yang luar biasa daripada indahnya istana, walhasil pemberian rumah yang begitu megah. Kemudian orang yang dizalimi tadi tanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, itu milik siapa?" Kata Allah, milik orang yang punya harga untuk nak membeli. Yang punya harga untuk membeli, maka dia akan memilikinya. Kata orang itu, apa harganya? Harganya adalah bagi mereka yang memaafkan orang lain. Akhirnya orang yang dizalimi tadi melihat apa yang disediakan oleh Allah daripada pemberian yang luar biasa, dia maafkan di akhirat nanti kepada orang yang zalim. Tetapi itu kalau dia mendapat peluang untuk diberi offer seperti itu bagi orang yang zalim. Oleh sebab yang demikian, perbuatan zalim itu akan membawa padah kepada pelakunya sampai ke akhirat, wal iyad billah.